Okay. So, we have your condensed structure, we have your expanded structure, we have your skeletal structure. Saya nak ingatkan sekali lagi, they are only different ways of writing. Okay, diorang hanya adalah cara penulisan yang berbeza. They are actually the same thing, but just we write them in different way. So, for your condensed structure, what do we mean by condensed? Condensed means kita akan packkan dia. We will condense them together, where all the hydrogen atoms that are attached to a particular atom are usually write immediately. So, contoh like this. Kita akan tulis dia duduk sekali lah. CH3, CH2, CH2 like this. Okay? And most important thing in your condensed structure is single bond are not shown. You cannot show the single bond. Okay? You can only show multiple bond. Multiple bond over here are double bond or triple bond. Means that you only can show double or triple bond. For example, kita ada double bond kat sini, kamu boleh tunjuk. Kalau kamu ada triple bond, for example, if you're having triple bond, something like this. Triple bond boleh tunjuk. Okay? Double bond, triple bond boleh tunjuk, tapi semua single bond tak boleh tunjuk. Okay? Next, kita nak bergerak ke expanded. Expanded, simple. You show everything. You expand everything. That is expanded. Okay? Hanya cara penulisan. Kita tengok sikit lah cara penulisan kita. If you look at your carbon over here, your carbon, this is the carbon. This is the first carbon. Okay? Carbon yang sama ini. So this carbon and this carbon holding CH3, CH3. Okay? Yang kedua, CH, CH. Apa maksud bracket? Yang saya nak tunjuk ni, apa maksud bracket? Bracket bermakna when you have a bracket of Cl, that means the Cl belong to this carbon. Alright? The Cl belong to this carbon. Itu maksud dia. Okay? Kenapa kena duduk dalam bracket? Because we cannot show the single bond. Alright? Okay. Next, you have your CH2. Kamu nampak carbon kamu. Carbon kamu pegang 2 hydrogen. Okay? Last but not least, you have your CH3 pegang 3 carbon. 3 hydrogen, sorry. That is what we mean by expanded, where we show everything. Okay? Well, in your skeletal structure, what is mean by skeletal structure? Skeletal, kita hanya tunjuk tulang. Kita hanya tunjuk tulang. So, what are the tulang? What is our backbone in organic chemistry? The backbone is carbon. Okay, the backbone is carbon. And we are going to hide the carbon and hydrogen atom. Kita akan hilangkan carbon dan hydrogen. Kita bukan hilangkan, kita cuma tak tunjuk, kita tak tulis. Okay? So what is mean by carbon skeletal and what is mean by we hide those carbon and hydrogen? Kita go one by one, guys. Kita go one by one. Look at this carbon. So kalau yang ni teacher label carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. That is actually your carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. Macam mana kita nak tahu siapa carbon? Setiap satu titik ni, setiap satu tempat ni adalah satu carbon. Alright, setiap satu titik ni, setiap satu tempat ni adalah satu carbon. Dan kenapa kita boleh tahu daripada sini, macam mana kita nak tahu dia ada berapa hydrogen? We know that every carbon, alright, every carbon must have 4 bond. Okay? Carbon semua kena ada 4 ikatan. So carbon ni, dia pegang satu ikatan dengan carbon ni. Dia dah pegang satu ikatan. So dia ada berapa lagi? 4 ikatan tolak 1. Dia ada 3 lagi. So kat sini kita tahu dia akan ada 3 hydrogen. Tapi adakah kita akan tunjuk 3 hydrogen tu? Kita takkan tunjuk 3 hydrogen tu sebab the purpose of skeletal structure is to simplify everything. We will hide the carbon and hydrogen. That's why kita tak perlu tunjuk. Kita tak tunjuk. Tapi adakah bermakna hydrogen tu tak ada? Hydrogen tu ada. Cuma kita tak tunjuk. Okay? Sama juga kat sini. Alright, we move on. Kita tengok carbon kedua. If I move on and I have another carbon over here. I have another carbon. This carbon. Carbon ni dah pegang berapa ikatan? 1, 2, 3. Dia dah pegang 3 ikatan. So carbon ni ada berapa hydrogen lagi? Carbon ni akan pegang 1 lagi hydrogen. Carbon ni
Alright, satu hidrogen dah yang terikat. Nampak? Carbon yang pegang klorin ada satu hidrogen. That is how we identify your skeletal structure. Okay? So, kalau Miss Wan buang yang ni, kita tak apa saya tunjuk lah. Saya ada soalan contoh nanti. Okay. So, next. This one. Your condensed. We pack everything in. CH2, double bond CH, CH bracket OH. Apa maksud bracket OH? Bermakna OH adalah carbon ni punya. Okay, that is what I mean by. And then CH3. We go one by one. Carbon nombor 1. Carbon nombor 1. Carbon pegang 2 hydrogen, double bond. So, yang ni carbon nombor 2. Carbon nombor 2 pegang double bond, pegang 1 hydrogen je. Pegang 1 hydrogen je. And then move on, ni carbon ketiga. Carbon ketiga pegang apa? 1 hydrogen, 1 OH. Nampak? OH adalah dia punya. Next, kita move on ke carbon keempat. Carbon keempat kita, that is your carbon keempat, pegang 3 hydrogen. And if you check, guys, every single carbon right now holding 4 bonds. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. The carbon must be surrounded by 4 bonds. Can you see that? Every carbon will be surrounded by 4 bonds. Okay? And then if I move this to your skeletal structure, how many carbon I have? 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4. That is the 4 carbon. Okay? Carbon pertama. Yes, I will expand it. Okay? 1 second. Yes, for this one, your friend asked, tak tahu siapa, lupa. Your OH over here, do we need to expand? Yes, we need to expand the OH because we need to show every bond. Therefore, ada salah sikit kat nota saya ni. The OH should be written as OH. Okay, yes, we need to expand. Thank you. Okay, next. Kita balik kepada skeletal kita tadi. So, this is the first carbon that holding the double bond. That is the first carbon that holding the double bond. So, 2 hidrogen ni, kenapa kita tak tunjuk? Sebab dia hidrogen. Tapi perasan tak, carbon ni sekarang tak cukup 2 ikatan. Dia ada 1, ada 2. So, 2 lagi yang tak cukup tu adalah hidrogen. So, in the other words, in the skeletal structure, ikatan yang tak cukup sentiasa adalah hidrogen. Okay, ikatan yang tak cukup sentiasa adalah hidrogen. Contoh yang ni, carbon nombor 3. Saya ada 1 ikatan, 2 ikatan, 3 ikatan. 1 lagi tak cukup. Apa tu? That is actually my hydrogen. Okay, simple. Kita buat contoh sikit. Sorry, I wasn't feeling so well. Okay, kita cuba sikit. I give you the expanded. Okay, I give you the expanded. How do I draw the condensed? We start one by one. Okay. Tak ada, saya baru nak upload. Saya tak upload lagi. Sebab ada benda yang saya tengah edit lagi. By today, the notes will be upload by today. Ada diagram yang saya rasa tak cantik. Saya nak lukis balik. Okay. Sikit lagi. Saya tengah buat dah tadi. Where we are? By today, sikit lagi. Ada 2 page lagi saya nak edit. Salin dulu yang ni. Okay, expanded structure over here. So, how do we start? Look at the first carbon first. For the condensed, carbon ni pegang 2 H. So, kita akan tulis CH2. Carbon ni pegang 1 Cl. Cl ni letak kat mana? Cl ni letak dalam bracket. Tutup bracket tu. Jangan tunjuk single bond tu. Okay. Dah bergerak, kita bergerak ke carbon kedua. Carbon mana hijau pula. So, carbon kedua pegang berapa H? Pegang 1. So, CH. Okay. You have a double bond. Double bond can be shown. So, kita tunjuk lah. Tak payah condensekan dia. Kita tunjuk. Okay. And then moving to the last carbon. The last carbon, CH2. So, CH2. And that is your condense. Okay. That is your condense. And how do I change my expanded right now to skeletal? Okay. How do I change my expanded to skeletal? Kita akan biasa mula like this. Like this,
Can anybody tell me in this one line that I draw for my skeletal, how many carbon is that? 2. 2. Thank you. That is actually 2 carbon. Carbon 1, carbon 2. So jangan ingat satu line adalah satu carbon. Bukan ya. Satu titik adalah satu carbon. So we have how many carbon? We have 1, 2, 3. So I need another line. So kamu akan nampak kita ada 3 carbon. Okay. And then go carbon one by one. Carbon pertama. Hydrogen, hydrogen, Cl. Hydrogen tak payah tunjuk. Cl tunjuk. Okay. Carbon kedua. Hydrogen tak payah tunjuk. Biarkan dia. Carbon dengan carbon adalah double bond. So kamu pun tulislah double bond kamu. So carbon kedua dengan carbon ketiga adalah double bond. And then perlu tak tunjuk apa lagi? Ada apa yang perlu tunjuk tak lagi? Hydrogen semua. Tak ada. Thank you Wani. Hydrogen semua tak perlu tunjuk. Okay. Hydrogen semua tak perlu tunjuk. So ikatan yang tak cukup tu adalah hydrogen. Okay. Salin sikit You need to do it. The only things to get this organic right is when you pick up your pen and start drawing. Then you will be good. Okay. Next. Your skeletal structure diberi. Saya bagi skeletal structure, saya nak minta yang lain. So how do I start? I start off with identify how many carbon I have. Okay. Saya ada 4 carbon. Yang ni nitrogen. So nitrogen kekal dengan nitrogennya lah. Okay. Nitrogen kekal dengan nitrogennya. Okay. I started off with the first carbon. Carbon pertama. C. Okay. If you look at the first carbon C over here, how many hydrogen do you think we have? 3. 3. So tunjuk 3. 1, 2, 3. Sebab apa 3? Sebab saya baru ada satu ikatan. Very good. Next, carbon kedua. Carbon kedua kat sini. That is the carbon that holding C double bond O. So teacher sambung carbon, pegang double bond O. Soalan saya, carbon ni ada hydrogen atau tak ada? Tak ada. Tak ada. Alright, simple je. Sayang, apa yang kita buat setakat ni, kira 1, 2, 3 je weh. Oh, 1, 2, 3, 4. Sorry. 1, 2, 3, 4. Ikatan cukup. Dia tak ada hydrogen. Okay. So carbon ni sambung pula. That is my carbon nombor 2. Saya sambung. Saya tak sambung ke carbon. Saya sambung ke nitrogen. Okay. Saya sambung ke nitrogen. So nitrogen, a bit of tips. Carbon mesti adalah 4 ikatan. Okay. Hydrogen 1. Hydrogen 1 bond. Semua group 17. Your fluorine, chlorine, bromine, iodine, semua ni satu juga. 1 bond also. Your oxygen standard 2 bonds. Standard Alright, tak ada charge, tak ada apa, dia 2 bonds. Your nitrogen tak ada charge, tak ada apa. Rasa-rasa? 3 bond. Thank you. 3 bond like your ammonia. Alright, 3 bond. So, your nitrogen over here, dah ada 2 ikatan. So, satu lagi yang tak ada. What do you think it is? Hydrogen. Sekali lagi, hydrogen. Always remember, in the skeletal, we hide the hydrogen. Alright, we will hide the hydrogen. So, yang tak cukup tu bukan bermakna dia tak ada. Yang tak cukup tu sebab dia adalah hydrogen. Very good. Sambung dengan yang nombor 4. Okay, nombor 4 adalah carbon balik. Balik kepada carbon. Carbon ni, sekali lagi, selain daripada kawan yang duk jawab tu, saya nak panggil orang lain pula. Umi Hafizah. Carbon ni ada berapa hydrogen? 3. 3. Carbon ni. Hidayah? 2. 2. Thank you. Ada 2 je. Kira 1, 2, 3, 4 je weh. Alright. Next and last but not least, the last carbon over here. The last carbon over here adalah carbon yang kita pegang. 3 hydrogen. Senang ke kelas? Senang. Okay. Dia senang, satu je. Pegang pen, start lukis. Dia senang lah.
Pegang pen, start lukis, start kira, dia senang lah. Nak imagine tak lepas lah. Tu je. Okay. Dan kita tak masuk apa-apa reaction lagi sayang. We only learn how to write. We only learn how to write. Okay. And your condense sama, kita akan condensekan dia. Kita akan packkan dia. Carbon pertama yang ni. Alright, starting off with your first carbon. Macam mana nak condensekan dia? CH3. So tulis CH3. Okay. Sambung dengan carbon kedua. Carbon yang pegang double bond O. Double bond boleh tunjuk. So tunjuk double bond O tu. Tak ada masalah. Okay, tunjuk double bond O tu. And then bergerak kepada yang ni dah settle, yang ni dah settle. Bergerak kepada nitrogen. Nitrogen pegang hydrogen satu. So NH. Okay. And then bergerak kepada CH2, CH3. Senang. CH2, CH3. Easy. Nampak? Okay. Kita tak masuk kepada apa-apa reaction lagi. Kita hanya belajar satu benda. Kita hanya belajar how to write. Okay. And all these three method is only different way of writing. Kamu kena boleh tulis tiga-tiga dan kamu kena boleh faham tiga-tiga. Sebab kita tak tahu soalan exam nak bagi dalam bentuk apa. Okay. So that is how to write your condensed, your expanded and your skeletal. Jangan lupa peraturan-peraturan yang ada yang saya dah state over here. Akan ada dalam nota kamu, jangan risau. Okay. Next. Kita nak masuk kepada classification of carbon. Classification of carbon ada 3. Primary. Kita panggil primary carbon. Okay. Primary. Kita ada secondary carbon. Kita boleh ada tertiary carbon. Okay. Tertiary. Kita boleh ada quaternary carbon. Okay. How to look at the class of carbon? Before we identify the class of carbon, saya nak ingatkan satu benda. Class of carbon hanya boleh buat untuk sp3 carbon. Apa maksud sp3 carbon? Carbon that has 4 single bond. Hanya carbon yang ada 4 single bond sahaja boleh di-classify. Okay, hanya carbon yang ada 4 single bond sahaja boleh di-classify. Ingat yang tu. Next. How do we classify the carbon? Simple. Kalau dia primary, dia adalah bonded to one carbon. That is my primary carbon. That is my primary carbon. Carbon ini terikat kepada satu carbon. So dia primary lah. Vice versa. Secondary tu apa? Secondary is when the carbon bonded to two carbon. Look at this carbon. This carbon bonded to one carbon, bonded to two carbon. Secondary. Okay. Sama. Tertiary. Kalau primary satu carbon, kalau secondary dua carbon, tertiary 3 carbon. Alright. Tertiary 3 carbon. So that is my tertiary. That is my 1, 2, 3. That is my tertiary carbon. Simple. Okay. Quaternary. Kira aku cakap dah weh. Kita kira 1, 2, 3, 4 je. Tak boleh kira 1, 2, 3, 4 balik tadikah. Saya nak guna yang ni. Okay. I have my, what do we call this? I have my expanded over here. Expanded is the one that easiest lah. Okay. First and foremost. Nak panggil saya apa Azim. Carbon ni? What class? Yang mana madam? Yang warna merah ni. SP3. What class? Oh, class. Secondary. Secondary? Wait. Sekejap dia lupa. Tertiary. Tak dengar, kuat sikit. Primary. Primary, Sharifah. Thank you. Primary, Azim. Tak lupa. Tak ingat, lupa. Aku tak suruh ingat apa pun. Aku suruh tengok bonded kepada carbon ke tak je. Ada 4 ikatan. Berapa yang bonded kepada carbon? 1 yang bonded kepada carbon. That's it. Apa yang tak ingatnya? Sorry madam. Next.
This one, this carbon. Can we class this carbon? Yes. Wani say yes. Wani, you can class this carbon? Primary carbon. Cannot. Aisha cannot. Why? No. Because of double bond. Double bond. Double Sebab dia bond. pegang double bond. I told you kalau kita nak class carbon, carbon mesti pegang 4 single bond. Alright, carbon mesti kena pegang 4 single bond. Dengan kata lain, kalau carbon ada pegang double bond, we cannot classify the carbon. Okay? Same thing over here. If you look at this carbon right now holding double bond O. This carbon holding double bond O. This carbon cannot be classified. This carbon pula, it will become a primary because it's bonded to one carbon. Nitrogen tak payah classified. And these two carbon, alright, dua-dua ni akan pegang kelas yang sama. Walaupun satu nampak macam duduk kat tengah. Tapi sebab walaupun dia duduk kat tengah, tapi dia bonded kepada nitrogen. So, dua-dua kat sini sebenarnya adalah primary. Weh, kita tak payah tengok apa pun. Satu carbon. Ikatan bonded kepada satu carbon. Primary. Satu carbon. 4 ikatan bonded kepada 2 carbon. Secondary. Itu sahaja. Carbon number 1, what class? Primary. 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 Carbon number 2. Secondary. Secondary. Carbon number 3. Secondary. Secondary. Carbon number 4. Primary. Primary. Carbon number 1. Cannot Can be be classified. classified. Cannot be classified. Carbon number 2. Cannot classified. Cannot be classified. Carbon number 3. Secondary. Secondary. Carbon number 4. Primary. Primary. You better remember all this. Okay. Functional group and homologous series kamu kena baca. Kamu memang kena baca. Kamu memang kena hafal. Okay. Don't worry. It might be tough. Kamu mungkin akan rasa susahnya teacher. Banyak gila nak hafal. Sebab kalau tak silap saya, kamu ada 12. 3, 6, 9, 12. 15. Sorry. Kamu ada 15 functional group dan homologous series yang kamu kena hafal. Tapi kenapa saya kata dia akan susah sekarang. Tapi dia takkan susah di hujung semester. Because every single one of them is one chapter. Kamu akan ada alkane, hydrocarbon satu chapter. Kamu ada benzene ring satu chapter. Kamu ada alcohol and phenol satu chapter. Haloalkane satu chapter hanya belajar haloalkane. Kamu akan ada satu chapter hanya belajar aldehyde ketone. Alright. Kamu ada satu chapter hanya belajar carboxylic acid and ester. Kamu akan ada satu chapter hanya belajar amide and amine. So, bila kamu dah belajar sampai hujung SEM dan kamu belajar benda ni sebagai satu chapter, eventually you will be extremely good. So, don't worry sekarang. Sekarang kamu rasa kamu kena hafal. Tapi sebenarnya lepas ni kamu kena faham je. Kamu kena ingat je. Okay? So, alkene adalah homologous series. Ada dua nama ya kat sini. Satu homologous series, satu functional group. Nama yang berbeza akan digunakan when the question asks for different thing. Homologous series nama dia alkene, functional group nama dia carbon-carbon double bond, structure dia adalah C double bond C. Myth is the yes. Untuk yang tanya soalan tu, the only carbon that cannot be classified is the carbon that holding the carbon double bond. So these two carbon cannot be classified because they are the one that holding the double bond.
But this carbon is not holding any double bond. This carbon can be classified and is bonded to 2 carbon. 1, 2. So dia masih adalah secondary. Rafiq, okay? Okay. Alright. So, your structure, example saya tak bagi sebab saya akan bagi soalan nanti. Kita akan buat satu structure yang besar. Okay, kita akan tengok soal example kat situ nanti. Example yang sangat senang je lah saya boleh bagi. CH3, CH double bond, CH, CH3. Something like this. Okay. So, that is where you have your alkene or your carbon-carbon double bond. Alkyne, carbon-carbon triple bond jamu adalah C triple bond, C. Okay. So, C triple bond C, kamu boleh ada contoh as simple as your CH3, C triple bond. Okay, C. And then CH2, CH3, contoh sahajalah. Okay. Benzene ring, even simpler. Benzene ring is a structure that holding 6 carbon ring with 3 alternate double bond. Okay. That is your benzene ring, 6 carbon ring with 3 alternate double bond. Okay. Alright, nama adalah sama, so bertuah lah. Bila nama dia sama, kamu tak payah hafal 2 benda. Ada 2 orang kot nama yang sama. Next, kita ada alcohol. Alcohol adalah homologous series. Functional group adalah hydroxyl, H, X, Y, L. L kena ada, jangan salah spelling. The structure adalah OH. The structure adalah OH. Contoh yang sangat simple, CH3, CH2, OH. That is your alcohol ataupun functional group hydroxyl. Okay. Next, saya ada phenol. Phenol is something very special. Satu-satunya homologous series yang pegang 2 functional group. Bermakna dia akan ada kehadiran benzene ring, your 6 carbon ring with 3 alternate double bond, and also the presence of your hydroxyl. The whole thing, this entire thing adalah phenol. Okay? The entire thing adalah phenol. Dalam phenol ada 2 functional group. Itu maksud dia. Okay? Haloalkane is the homologous series. Functional group adalah halogen. Contoh, chlorine, bromine, iodine, fluorine. Semua ni adalah halogen. Okay. Contoh yang sangat senang, CH3, CH2, Cl. Selain daripada tu, saya boleh ada lebih carbon. Saya boleh ada something like this, Cl. Masih adalah haloalkane. Masih adalah haloalkane sebab masih memegang halogen. Okay. Masih memegang halogen. Next, kita ada kehadiran ether. Ether homologous series, functional group adalah alkoxy. Nampak tak ada L kat sini? Alright, sebab tu saya akan tekankan ada L atau tak ada L. Saya dah check dah spelling saya. Semua spelling yang saya tunjuk di screen hari ini adalah betul. Okay, dan saya pun dah check dah dalam nota tadi. Semua spelling yang saya bagi dalam nota nanti adalah betul. Ikut yang tu. Okay. Structure kat sini adalah sangat-sangat senang. Your alkoxy is your COC. Carbon 4 ikatan. Salah satu adalah O, single bond with another carbon. That is your alkoxy. Contoh dia, CH3, C, H, H, oksigen duduk di tengah-tengah. Okay, oksigen duduk di tengah-tengah. That is my alkoxy. Alkoxy adalah COC. So that is my COC. That is my alkoxy. Okay. Next, you have your aldehyde. Aldehyde adalah carbonyl. Carbonyl adalah C double bond O. That is my carbonyl. Apa beza aldehyde dengan ketone? Aldehyde ada 4 ikatan kan? 2 lagi. Salah satu mesti dan wajib pegang hidrogen. Okay. Kita tengok ketone ya. Kita tengok ketone kat bawah. Ketone, nampak tak dia masih carbonyl? Carbonyl is actually the C double bond O.
Kalau kamu tanya Miss Wong, apa tu carbonyl? Carbonyl is actually C double bond O. That is carbonyl. Apa beza aldehyde dengan ketone? Aldehyde dalam dua ikatan yang tinggal, aldehyde wajib pegang hidrogen. While ketone wajib pegang carbon. Okay? While ketone wajib pegang carbon. Bermakna C double bond O untuk ketone kena duduk di antara carbon. Untuk aldehyde, dia kena duduk di antara hidrogen dengan carbon. Okay? Nampak jelas? Contoh, CH3, C double bond OH. Contoh lagi, CH3, CH2, C double bond O, CH3. Okay? So I hope you can see that your carbonyl right now is in, alright, between the hydrogen. Your double bond O right now, C double bond O right now is between carbon. Itu beza aldehyde dengan ketone. Jangan terbalik. Okay? Next. You have your carboxylic acid and ester. Carboxylic acid, functional group carboxyl. Carboxyl adalah C double bond O, OH. That is your carboxyl. Okay? Your ester adalah carboalkoxy. Nampak sekali lagi tak ada L. Carboalkoxy. Carboalkoxy means C double bond O, tetapi tak bonded kepada H, bonded kepada C. Nampak beza? C double bond O, OH, carboxyl. C double bond O, C, carboalkoxy. Nampak ke? Okay, make sure boleh bezakan diorang. Acyl chloride easier. C double bond O, carbon yang sama pegang Cl. Carbon yang sama pegang double bond O, carbon yang sama pegang Cl. Okay? Contoh C double bond O, CH2, Cl. Okay, soalan saya, adakah yang ni acyl chloride? Bukan. Bukan yang ni bukan acyl chloride sebab Cl dengan C double bond O tak duduk pada carbon yang sama. Thank you. Okay. Yang ni yang selalu soalan akan trick kamu. Soalan akan buat kamu buat salah. Okay. Next and last but not least, I think over here adalah your amide. Your amide adalah carboxamide. Structure dia adalah C double bond O bonded directly to nitrogen. Sekali lagi, bonded directly. Okay, dia mesti adalah C double bond O, carbon yang sama pegang N. N ada 3 ikatan, so N boleh pegang hydrogen, carbon semua tak kisah. Tapi yang penting C double bond O kena directly dengan N. Okay. Berbeza dengan amine, amine ringkas sedikit, amine adalah N tersebut. Amine adalah N tersebut. Okay. Kalau dia NH, kita bulatkan dengan NH lah. Okay. So yang penting N tu, dia tak semestinya NH, NH2, NH3 tak kisah. Tapi N tu adalah amine. Last but not least, you have your cyno ataupun your homologous series adalah nitrile over here. So what is actually nitrile and what is actually cyno is your C triple bond N. Your carbon, triple bond N. Okay, that is your nitrile. Alright. So, duka cita dimaklumkan untuk setakat ini kamu perlu hafal. Kamu perlu faham. Tapi seperti yang Miss Wan cakap tadi, kamu tak perlu hafal untuk forever. Kamu mungkin perlu hafal untuk UPS 2 je. Sebab lepas tu kamu akan belajar. Lepas kita habis chapter ni, kita akan masuk setiap satu homologous series atau functional group ni sebagai satu chapter. Bayangkan dalam satu chapter kamu belajar amine dengan amide je. Takkan kamu tak boleh kenal lagi amine dengan amide. Kamu akan kenal sebab kita akan belajar dia sebagai satu chapter. So eventually kamu akan nampak. Okay? Cuma at this moment kamu kena hafal dululah. Alright? Okay. Dalam exam, soalan akan keluar macam mana? Kalau soalan yang ada banyak-banyak macam ni, soalan yang banyak gila, dia hanya boleh tanya functional group. Okay?
Latihan yang dibeli dalam tutor adalah sebagai latihan. Tapi kalau ada alat exam, soalan yang besar macam ni, dia hanya boleh tanya functional group. Kalau macam tu, bila masa dia nak tanya homologous series, dia akan tanya homologous series, contoh, dia akan bagi macam ni. Dia tak bagi banyak, dalam ni ada satu je, C double bond O and H2, katakan. Lepas tu dia tanya, name the homologous series. Okay, name the homologous series. Yang ni kamu akan nampak, oh, homologous series dia amide sebab saya nampak C double bond O and H2. Okay, so homologous series biasanya dia akan tanya untuk structure yang hanya pegang satu homologous series. Tapi bila kamu pegang banyak-banyak macam ni, biasanya dia akan tanya untuk functional group. So nak jawab macam mana? Senang je. Bulat, bulat, bulat. Bulat, label, bulat, label. Contoh ya, kita mula dari sini. That is your OH. So bulatkan OH kamu, label terus. Hydroxyl. Okay? Kamu ada benzene ring, kamu nampak pacik ni benzene ring. So kamu pun bulatkan benzene ring tu, kamu tarik label terus. Pacik ni nama benzene ring. Okay? Kamu nampak C double bond O. Alright? Antara carbon. Tapi soalan minta functional group. So kamu hanya perlu label dia carbonyl. Kamu tak perlu tahu pun dia aldehyde atau ketone. Alright? Kamu hanya label dia carbonyl sebab soalan tanya functional group. Tapi Miss Wong ada soalan, rasa-rasa aldehyde atau ketone? Ketone. Ketone. Ketone sebab kiri kanan dia adalah carbon. Thank you. Okay, tu cara kita jawab. Bulat, bulat, bulat. Jangan tarik macam ni. Jangan Saya kata bulat dan label. So bulat and then label. Yang ni akan nama dia halogen. Alright, semua group 17 akan jadi halogen. Next. C double bond O OH. Apa nama ni? Carboxyl. Carboxyl. Thank you. Okay. Soalan saya, adakah yang ni benzene ring? Bukan. No. No. Benzene ring kena ada 3 double bond. So pacik ni, apa nama dia? Alkene. Double bond. Oi. Homologous series. Carbon. Okay. Carbon-carbon double bond. Thank you. Carbon-carbon double bond, tiap-tiap tahun kita dapat budak jawab macam ni. Kita tak bagi markah Kita tak terima. Bila saya kata carbon-carbon double bond, dalam nota saya tulis carbon-carbon double bond. Kamu kena tulis dalam ayat. Siapa yang bagi simbol, kita tak bagi markah. Okay, tiap-tiap tahun kita pangkal jawapan tu. Alright. So next and last but not least, what is this? Carboxamide. Carboxamide. Adakah carbon yang sama pegang double bond O dengan pegang N, Azim? Ya. Yeah. Kamu kena check. Bila kamu kata dia adalah carboxamide, kamu kena make sure benda tu. Carbon ni pegang N, carbon yang sama pegang double bond O. Barulah kita boleh kata dia adalah carbox. Ada X, amide. Okay. And dalam exam, benda ni berapa markah? Setiap satu yang kamu jawab, 1 markah. Dengan syarat, bulat dengan betul, bagi nama dengan betul. Bulat salah, spelling salah, tak ada markah. Okay. Bulat dengan betul, tulis dengan betul. Okay. Madam. Ya. Yang N tu kan, bukan dia functional group juga ke? Okay. Bila dia dah repeat, good question. Bila kamu dah bulatkan dia untuk carboxamide, saya rasa soalan Azim adalah, boleh tak kita bulatkan dia untuk amine lagi? Betul? Untuk amino lagi, betul Azim? Yes. Boleh ke tak boleh kawan-kawan? Tak boleh. Tak boleh Tak boleh. sayang. Dia hanya akan jadi amino kalau dia duduk N sahaja. Sama juga kat sini. Carbon COOH. Okay, kita tengok yang ni. Saya ada carbon OH double bond O. Boleh tak lepas saya label ataupun boleh tak kalau Miss Wong tak label dia jadi carboxyl?
Miss Wong tak label dia jadi carboxyl. Miss Wong label dia jadi carbonyl dengan Miss Wong label dia jadi hydroxyl. Rasa-rasa logik tak? Logik tak? Tak. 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 Sebab apa tak logik? Carbonyl dengan hydroxyl hanya wujud apabila carbonyl duduk dia sahaja, tak ada OH, dia carbonyl. Dia hanya akan jadi dia hanya akan jadi hydroxyl kalau hanya dia sahaja, tak ada orang lain, dan dia hydroxyl. Tapi bila karbon yang sama pegang double bond O, karbon yang sama pegang OH, kita dah tak boleh panggil dia sebagai carbonyl atau hydroxyl. Kita kena panggil dia sebagai carboxyl. Dan kalau kita dah label dia sebagai carboxyl, kita dah tak boleh label dia yang ni dah. Alright? Make sense, class? Yes. Yes, Miss. Okay? Senang. Do one thing. Saya akan bagi nota. Ya, saya akan bagi nota dan nota ni penuh dengan benda ni. Tapi cara nak ingat betul-betul, cara nak hafal, cara nak boleh tulis, cara nak boleh kenal, satu je, lukis balik. Okay? Tu je cara dia. Alright? So, next. Okay, isomerism. Saya nak masuk sikit, 10 minit je tinggal. Isomerism saya nak masuk sedikit. Apa beza isomerism dengan molecular and structural formula tadi? Kalau kamu ingat balik, awal bila saya kata molecular formula and structural formula, dia adalah bilangan karbon, bilangan hidrogen, bilangan atom semua sama. Susunan pun sama. Cuma cara kita tulis je berbeza. Sama ada kita tulis dalam bentuk ni ataupun kita kembangkan dia ataupun kita tulis dalam bentuk skeletal. Right? Tapi apa beza kalau di isomerism? Isomerism is a condition, is a phenomenon where the different compound, okay? Different compound tau. Nampak tak ada different compound but with the same molecular formula. Alright? Same molecular formula tapi different structural formula. Apa benda Miss Wong ni? Saya bagi ayat senang. Bilangan atom sama. Alright, isomerism adalah bilangan atom sama tapi susun lain. Itu bahasa dia. Okay? Bahasa senang untuk kamu. So, what I mean by this guys? Saya bagi contoh C4H10. This is what I mean by same molecular formula. Okay, this is what I mean by same molecular formula. Bilangan atom yang sama seperti yang saya janjikan. Apa yang berbeza? Different compound. Kenapa different compound? Sebab different structural formula. Kenapa different? Sebab kita boleh susun lain. Contoh saya boleh susun 4 carbon straight. 10 hidrogen. So, saya lengkapkan dengan 10 hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 ikatan. Make sure semua carbon adalah 4 ikatan. Lengkapkan dengan 4 ikatan. Dan magic. 10 hidrogen lengkap. Betul? Tapi bila saya kata 4 carbon, adakah kita hanya boleh susun dia straight chain? Tak nak lah. Boring lah. Straight chain je. So, Miss Wong susun lain. Miss Wong jadikan dia 3 carbon straight chain, 1 carbon cabang. Okay. So, saya lengkapkan. Setiap carbon kena 4 ikatan. So, carbon ni baru pegang 1. So, 3 lagi. 3 lagi. Okay. Carbon ni dah pegang 3 ikatan. So, 1 lagi hidrogen. Carbon ni dah pegang 1 ikatan. So, 3 lagi hidrogen. Carbon ni pun dah pegang 1 ikatan. So, 3 lagi hidrogen. And again, magic. 1, 2, 3, 4, 6 kat sini. 10. So, diorang pegang bilangan atom yang sama. Tapi diorang susun lain. Betul? Diorang susun berbeza. Nampak beza isomerism dengan yang tadi? Isomerism basically is giving you another different structure. They're giving you another compound. It's definitely different compound. Okay? Nama pun lain sayang. Nama benda ni butane. 4 carbon. Nama benda ni
2-methyl propane. Nama pun lain. So diorang adalah different compounds. Nampak? Okay. Okay, Miss. Yeah. Alright, that is what we mean by isomerism. Yang ni yang kita nak masuk minggu depan. Okay, minggu depan je. Saya tak rasa saya larat nak buat extra class minggu ni. So mungkin kita tak buat extra class lah minggu ni. Kita akan masuk yang ni minggu depan. So, isomerism ada dua. Satu adalah constitutional, satu adalah stereo. Constitutional adalah more on 2D arrangement. Kita susun dan kita nampak atas kertas, kita nampak dia berbeza. Stereoisomerism more on 3D arrangement. Alright? Dia more on spatial arrangement. Okay? Buka nota, tengok sikit. Nanti saya akan bagi nota tu. Cuba fahamkan apa itu chain isomer, positional isomer, apa tu functional isomer. Dalam stereoisomerism, you are very lucky sebab kita takkan belajar yang ni. Kita hanya akan belajar cis trans dan also enantiomer sahaja. Okay? So balik tengok 5 ni. Chain isomer, positional isomer, functional isomer dan juga cis trans dan juga enantiomers. Okay? 5 ni sahaja lagi dan last topic tu senang je. Last topic tu tak ada lukis-lukis dah. Last topic tu tengok dan faham, kamu akan dapat jawapan. Okay? So saya harap apa yang saya ajar hari ni, yang lukis-lukis ni kamu nampak. Fahamkan apa yang saya ajar. Make sure lukis dengan betul. Make sure semua orang tahu carbon akan pegang 4 bond. Hydrogen pegang 1. Alright, you should all know this. Your group 17, chlorine, fluorine, bromine, iodine, semua pegang 1 ikatan kalau tak ada charge, kalau tak ada apa. Oksigen pegang 2, yang ni adalah chlorine. And then kamu ada, what else? Nitrogen. Okay, yang kamu biasa jumpa, nitrogen akan pegang 3. Make sure kamu boleh kira 1, 2, 3, 4. Tak boleh kira, aku hantar balik. Okay, hantar balik tadi kau tak ambil ayat. Okay. Kalau tak ada apa, I think that's it for today. Next week, we'll be continue to your isomerism and also type of reaction, and we will finish your topic 4 lecture. Any question? No, Miss. No. No? No, Miss. Okay. Nope, kalau tak ada apa, that's it for today. Ya, saya tak habis lagi. Attendance. Ni, ambil attendance ni. Kalut.